Bila kita lihat buku-buku ulama ini, mereka menukilkan puluhan adab berdoa. Paling sikit 30. Banyak. Banyak. Bagi saya banyaklah. Pasal tak boleh nak amal semua. Masa doa digalakkan kita menghadap ke arah kiblat, tak ada pun tak apa. Tapi sebaik-baiknya doa munajat lah ya. Kalau doa macam tadi tak perlu. Nak suruh tanda, tak ada kiblat nak baca. Nak suruh tanda, cari kiblat mana kiblat. Jumpa kiblat baca Allahumma inni a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'ith. Tak payah. Masuk je, baca dulu masuk. Nak naik kenderaan, cari kiblat dulu baru baca. Ayat ayat itu doa zikir. Kita nak kena bezakan antara dua ni ya. Satu doa zikir, satu doa munajat. Yang dimasukkan dengan adab doa ialah doa-doa munajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita nak doa minta dengan Allah, ya Allah, kan? Boleh jadi lepas sembahyang, boleh jadi bila-bila masa, anytime anywhere ya. Banyaklah adab-adabnya. Sampai saya pun tak terlarang nak hafal. Tapi ingatlah sebagian besar daripada ya. Menghadap kiblat, ya, Nabi SAW sebut dalam hadis Al-Hakim, khairul majalis istiqbalul kiblat, sebaik-baik majlis yang menghadap ke arah kiblat, doa termasuk dalam majlis. Jadi kalau boleh hadap kiblat ya. Apa lagi? Angkat tangan. Juga digalakkan oleh majoriti para ulama. Saya ingat sepakat kot, bukan majoriti, sepakat ya. Pasal Nabi aja. Nabi kata inna Allah hayyun karim yastahyi min 'abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi ayyaruddahuma safran qadibatain. Dan mungkin lagi ada nas-nas yang lain ya. Itu yang saya ingat kot. Hadis riwayat Al-Imam Tirmizi rahimahullah dengan sanad yang hasan daripada Salman Al-Farisi, di mana Nabi kata Allah Taala itu Maha Pemalu. Allah Taala itu Maha Pemalu. Ya. Kita pemalu juga, Allah pemalu juga. Lafaznya samalah, tapi pemalu Allah, Maha Pemalu. Dan Dia Maha Mulia. Dia malu jika kita mengangkat tangan kepada-Nya. Tiba-tiba Dia tidak beri apa-apa. Mengembalikan tangan kita kosong begitu. Tak. Nabi kata, Allah Ta'ala itu Maha Pemalu. Bila kita minta, Dia mesti beri sesuatu. Angkat tangan. Ulama juga memasukkan sapu muka. Tapi tidaklah kesemuanya. Ya. Ada sebagian ulama kata sunnah sapu muka. Ada sebagian kata tak sunnah sapu muka. Isu dia hadis lah ya. Ada ulama kata hadis itu hasan, dia terima. Ada ulama kata hadis itu tidak sahih dan tidak hasan, dia tidak terima. Sebab itu, ada ulama dia kata sunnah sapu muka, ada sebagian kata tidak sunnah. Tapi setahu saya lah ya, Allah Ta'ala alam, majoriti menggalakkan sapu muka. Kerana hadis sapu muka umpama diriwayatkan dalam sunnah At-Tirmizi daripada Abi Bakar As-Siddiq itu adalah hadis yang hasan. Tapi tak dinafikan lah ya, sebagai ulama kata hadis itu tak sahih. Dan tidak ada nas yang power untuk mengatakan sunnah kita sapu muka. Tidak ada masalah sama sekali. Terpulanglah ya, masing-masing ada pendapat masing-masing. Lagi? Apa lagi ya? Berwudu. Sama juga, digalakkan kita sebelum nak doa kepada Allah, berwuduk dulu. Hatta Rasulullah SAW, kalau dia tak ada wuduk, orang bagi salam pun dia tak jawab. Tapi lepas tu dia jawab balik. Dia panggil kodok salam. Istidrak dia panggil. Kata Ibnu Umar, ada orang bagi salam kat Nabi. Masa tu Nabi tengah wuduk, Nabi tak jawab. Habis wuduk, baru Nabi jawab. Sama juga Muhajir bin Kunfus, salah seorang sahabat Nabi SAW. Dia lalu, Nabi tengah kencing. Dia nampak Nabi kencing, dia bagi salam. Nabi tak jawab. Lepas Nabi kencing, Nabi ambil wudu. After wudu, baru Nabi jawab. Kemudian Nabi berkata kepadanya, innahu lam yamna'ni an arudda alaik wairanni karih akrah wairanni karih tu an azkurullah illa ala tuhrin. Nabi kata, tadi bukan aku tak nak jawab, tapi aku tidak suka berzikir kepada Allah dalam keadaan aku tidak suci. Ya. Jawab salam pun Nabi tak jawab. Tapi Nabi jawab lah lepas tu. Pasal apa Nabi kata aku tak suka? Lepas aku tak ada wudu, Nabi kata. Jadi hal-hal yang lain, ulama kias di atas hadis itu. Walaupun dalam konteks salam ni dia zikir. Tapi doa, Nabi ulama kiaskan. Ya. Jadi sama juga. Doa pun sama, sementara memang ada hadis Nabi nak doa, Nabi wudu dulu. Dan ada riwayat juga bila sahabat nak berdoa kepada Rasulullah, Rasulullah kata pergi wudu dulu. Pergi wudu dulu baru doa ya. Wudu. Lagi
memuji Allah Subhanahu Wa Taala dan berselawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia satu sunnah yang amat-amat digalakkan sekali. Mungkin kita tak ada wudu nak doa. Malah nak ambil sekadar nak doa, nak ambil wudu. Malah lah. Tak apa. Ataupun kita tak nak menghadap ke arah kiblat, ataupun kita tak nak buat yang tadi. Tapi hak dua ni kalau boleh jangan tinggal. Sebelum doa. Pertama ialah memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan tinggal. Yang kedua ialah berselawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Puji Allah dengan menyebut nama-namanya dan menyebut sifat-sifatnya. Itu kita panggil tawassul dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan juga dengan sifat-sifatnya. Patuh nombor satu sekali. Yang kedua, kita selawat kepada Nabi. Seumpama kita bertawassul kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Puji Allah, selawat. Ini kalau boleh jangan tinggal. Sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memang ajar kita melakukannya. Ada sahabat dia doa, dia tak puji Allah, tak sebut nama Allah, tak sebut sifat Allah, dan dia tak selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Nabi? Ajilah haza. Loraklah mu ni. Loraklah mu ni, Nabi kata. Idza salla ahadukum falyabda' bitamjidi rabbihi summa liyusalli 'alan nabi summa yatum bima syaa. Nabi ajar dia doa. Nabi kata bila seseorang kamu nak berdoa kepada Allah, nak minta sesuatu kepada Allah, nak bermunajat kepada Allah, maka hendaklah ia mula dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Sebutlah nama-namanya, sebutlah sifat-sifatnya. Macam Nabi nak doa, Nabi nak doa ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Nabi sentiasa memulai doanya dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyebut nama-namanya dan juga sifat-sifatnya yang agung. Dan Alimah Ibnu Katsir rahimahullah menyatakan dalam tafsirnya, ini bukan hanya sunnah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang daripada Rasulullah, tapi juga adalah amalan nabi-nabi terdahulu. Mungkin diambil daripada Israiliyat, wallahu taala alam, tapi dia ada menyatakan sedemikian. Nabi Isa alaihi salam, Allah Taala beri kelebihan untuk dia menghidupkan orang yang mati. Dikatakan beliau semasa nak menghidupkan orang yang mati, dia berkata ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, tapi dengan bahasa dia lah, bahasa Injil, bahasa apa ya, Ibrani kot ataupun Kipti. Dan begitu juga nabi-nabi yang lain. Puji Allah dulu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad rahimahullah daripada Abi Hurairah, dinukilkan juga oleh Al-Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, dihasankan oleh Syekh Ahmad Syakir daripada Mesir. Ada seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala bila dia berdoa kepada Allah, ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wa syika wa azimi sultani, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, 30 malaikat lebih belum melumba bawa doa dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu amat-amat digalakkan, puji Allah. Biasa kita lihat dalam sebagai susunan doa, kan dia puji Allah dulu. Kan alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah, ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wa syika azimi sultani. Itu Arab saya susah lah ustaz. Tak apa, tak semestinya guna ayat itu. Sebutlah nama-nama Allah. Berapa nama Allah kita tahu? Mungkin tidak banyak. Ar-Rahman Ar-Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Alim. Sebut mana-mana nama Allah kita tahu. Lagi banyak lagi bagus, sekurang-kurangnya. Kemudian selawat kepada Rasulullah. Sebab dikatakan kalau kita tidak selawat kepada Rasulullah SAW, doa kita tergantung-gantung antara langit dan bumi. Umpama asal yang datang daripada Umar Al-Khattab dalam sebahagian buku sunan. Katanya sesiapa yang berdoa, dia tidak selawat kepada Rasulullah, maka doa-doanya tergantung antara langit dan bumi. Maksudnya dia tidak mustajab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara Rasulullah memang ajar cara doa, puji Allah, sebut nama dia, sebut sifat dia, kemudian selawat Nabi baru doa. Merujuk pada hadis saya baca yang diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud daripada Fudalah bin Ubay. Itu sebaik-baiknya. Tapi kalau kita doa terus pun tak apa, tak ada masalah pun. Dalam Quran Allah tak ajar adab-adab ini. Dia dalam Sunnah Rasulullah. Maknanya doa very simple. As long as kita panjatkan kepada Allah, ada kemungkinan Allah Ta'ala mustajabkan. Walaupun kita tak ada wudu, tak ada kiblat, bahkan tak baca
puji-pujian kepada Allah dan tak selawat Nabi pun. Tak ada masalah, itu hanya adab. Tapi amat-amat digalakkan, ya.